Okay guys, hari ni aku nak fix isu kereta ni. Kita try and error Tengok apa isu dia. Okay, sekarang ni ada engine check light. Aku rasa kereta ni dia misfiring. Aku rasa coil plug dia rosak. Sebab tu engine ni misfire. So aku akan tukar dengan parts yang baru lah. Ni nampak. So aku suspect yang ni lah. Sebab color dia pun macam dah color hangus. Jom kita buka tu. Okay, beza lah. Yang ni yang lama, nampak dah hangus. Ok, Honda nak buka spark plug, kita kena pakai tool nipis macam ni, saiz 16 untuk apa, spark plug standard lah, spark plug kilang. Dia kena thin wall, sebab kalau tak boleh masuk dalam lubang ni. Kau nampak lubang ni? Kalau kau pakai tool thin wall ni dia masuk ngam-ngam je. Kalau pakai yang tool biasa tak boleh masuk, dia akan sangkut. Yang macam ni, dia lubang ni tak lepas, tak boleh nak masuk pun. So memang kena pakai tool untuk buka spark plug yang nipis. Alang-alang dah buka coil, kita tengok spark plug tadi. Kau tengok spark plug aku ni. Semua dah nampak. So alang-alang tukar ni, kita tukar plug terus So spark plug ni original dia biasa saja. So yang ni iridium. Tengok kepala dia lain sikit. Kalau ikut iridium ni lagi bagus lah. Kau nak tukar, dia punya pembakaran tu lebih cemerlang. Tapi yang penting saiz dia sama dia panjang dia mesti sama. Thread dia mesti sama. Satu tip sebelum kita tukar benda ni plug, coil ni semua, make sure engine kita sejuk lah. Jangan buat time engine panas. Satu, senang kau nak buat kerja, kau nak letak tangan-tangan kau kat sini ke, dia tak panas. Satu lagi, kalau blok tengah panas pun nak masuk plug baru ni tak bagus tau. Sebab bila panas, blok tu dia tengah kembang, kau masuk plug ni, takut nanti bila nak buka dia melekat. Lepas tu blok ni kalau dia tengah panas, besi dia macam tak kuat sangat, takut kau terlebih ketat ke, nanti dia punya thread tu lari. So best kau buat masa engine sejuk lah. Sebab kalau engine sejuk, besi ni betul-betul keras. So dan dalam tu so far ok lah. Aku tengok tak ada minyak, tak ada apa, kering je, clean, nampak ok lah. Yang penting dia tak ada, tak basah. Aku tengok perak aku semua kering. Maknanya tak ada leaking, tak ada apa. Masa masukkan plug baru ni, make sure dia punya thread tu betul tak sengit So cara paling bagus, kau masukkan, kau jangan ketat pakai tool terus. Pusing slow-slow pakai tangan. Macam aku tadi, aku masuk sini, masuk dekat dalam tu, just pusing-pusing macam ni pakai tangan je, sampai dia tak boleh pergi. Lepas tu buka, tengok keluarkan dia lurus, dan lurus. Kan kalau kau pakai tool terus, kau masuk thread dia sengit, lepas tu kau pergi balun, habis hancur thread dia. So the best masuk pakai tangan dulu. Nanti bila dah confident semua lurus, kita ketatkan pakai tool. Ni untuk benda-benda yang lama ni kan, kalau boleh kita simpan balik dalam bekas dia. Okay. Dan lepas tu buang. Sebab apa-apa benda yang kita beli dari kilang, cara penyimpanan terbaik adalah cara penyimpanan mengikut packaging yang dibagi daripada kilang. Kalau barang ni kau beli dia datang macam ni,
Dia masuk dalam kotak macam ni. Okay. So cara paling bagus untuk kau bungkuskan dia, untuk kau transport dia, nak bawa, nak buang dia ke macam mana, adalah seperti mana macam kilang bagi dekat kau. Okay, just nice to know. Dah lepas aku ketatkan, then aku masuk balik clip. Tapi aku nak macam hard reset kereta ni dululah sebelum aku start. Sebab aku tak ada OBD, aku tak ada komputer untuk check ECU tu apa semua kan. Ni aku agak-agak je, aku suspect je aku punya ni coil ni yang rosak. So aku tukar coil sekali dengan plug. So aku akan cabut bateri. Aku tinggal lah setengah jam dulu bagi current semua keluar daripada ni. Harap-harap lepas ni engine check light hilang. Dia kalau cabut bateri, engine check light memang akan hilang. Tapi lepas tu bila hang pakai sejam dua ke sehari ke, dia akan naik balik. So ni aku reset bagi dia hilang. Harap-harap lepas tu dia tak naik lagi lah. Dan harap-harap kereta aku tak ada lagi misfiring. Dan lupa beritahu, ni Honda engine R18A 1.8 R18A single overhead untuk model Honda Crossroad RT1. Okay ni aku disconnect bateri. Yang penting kau mesti disconnect bateri dua-dua pole negatif positif semua tak bersambung dengan apa-apa Aku dah cabut bateri, dia tak ada power supply langsung. So negatif dengan positif aku sambungkan tanpa connect dengan bateri. Positif dengan negatif ni aku sambung cikai-cikai je, janji macam ada benda boleh. Aku tak tahu, eloknya kau pakai wire ke apa. Ni aku belajar daripada Scotty suruh buat macam tu. Lepas tu aku on je lah, on lampu. Dia takkan ada apa-apa sebab memang tak ada power pun, tak bersambung dengan bateri pun. Tapi tujuan aku buat macam tu, aku nak bagi semua cas dekat dalam komponen dalam komputer ni semua bagi dia keluar. Aku nak kosongkan, bagi dia macam drain habis-habis. Aku dah pasang balik bateri. Kita lihat adakah akan hilang engine check lightnya. So far alhamdulillah guys, engine check light hilang. Bunyi engine pun okey, macam tak ada misfire. Idling tune. So aku rasa memang misfire disebabkan sebab coil. Sekarang nampak okey. Kereta ni dah 4,347. Dia just slightly above 100,000 lah. Sebab biasa kereta kalau 100,000 untuk coil ignition coil tu dia punya lifespan dalam 100,000 miles lah. So simptom-simptom dia tu memang kena lah dengan timing dia tu, dengan timeline dia tu. Sebelum ni aku dapat paling banyak 9.5 km per liter. So harap-harap aku tukar ni, mungkin harap-harap dia punya mileage tu naik sikit lah. Okay, ada kaitan. Dan sekejap lagi aku nak pergi servis terus, tukar minyak hitam, tukar transmission oil, tukar apa-apa yang patut lah. Okay guys, terima kasih dan Assalamualaikum. Semoga membantu. Bye.